kerajaan letak amount tu tinggi sikit, 200 ribu ke 300 ribu. Apakah kuasa yang ada di tangan kerajaan untuk mengurangkan bilangan kes muflis di bawah 30 tahun ni? Okay, saya suggest, kami suggest, NGO4PM suggest pihak kerajaan letakkan satu amount, sebab sekarang amount 100 ribu ke atas, 100 ribu pinjaman dah boleh tak bayar, default payment dah boleh ke arah kebankrapan. So saya suggest kerajaan letak amount tu tinggi sikit, 200 ribu ke 300 ribu. Okay. Supaya apabila amount 300 ribu, 200 ribu ni tak bayar, barulah boleh dimakeupkan. So maknanya less than 300 or 200,000, kira peminjam masih boleh, you know, walau tak boleh kena tindakan kebankrapan. So takkanlah kita nak bagi orang-orang muda kita ni, muda-muda dah bankrupt, kesianlah kan. So kalau amount tu tinggi, sebab bukan senang orang muda nak ambil loan tinggi kan. Mana ada source of income yang besar untuk ability untuk dapat loan 300 ribu. So itulah saran saya, kerajaan patut naikkan amount kebankrapan tu.